Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setiap pagi hari Selasa dan hari Khamis, Uncle akan jalankan kursus latihan ambil makanan. Inilah meja tempat Uncle menjalankan kursus online, kursus latihan makanan pada setiap Selasa dan hari Khamis. Ada mikrofon, dua skrin untuk monitor peserta dan juga untuk Uncle monitor slide-slide semua sekali, dan juga satu handphone untuk Uncle monitor WhatsApp ataupun menghantar soalan-soalan kepada peserta. Dan inilah meja tempat Uncle menjalankan kursus selama 3 jam setiap pagi hari Selasa dan hari Khamis. Siapa nak berdata tu boleh Uncle bagi link dia nanti, boleh WhatsApp ke Uncle ya. Setiap hari Selasa dan Khamis, dan selepas kursus tu Uncle akan print sijil dekat printer yang ada tu. Nah, lepas print sijil, dan Uncle akan eliminate sijil tuan-tuan dan puan-puan sebagai bonus siapa yang ambil kursus dengan Uncle. Semua sijil, contohnya sijil ni di mana Uncle eliminate. Selepas Uncle jalankan kursus, Uncle print dan Uncle eliminate sijil ni supaya sijil you all semua tahan lama dan juga boleh dipakai semua hidup. Pasal sijil perkursus ni sah semua hidup dan boleh bawa seluruh Malaysia, dikirap oleh Kesihatan Malaysia dan juga oleh Majlis Tempatan seluruh Malaysia. Nah, ini tempat Uncle jalankan kursus, okey? Jadi, Uncle pohon tuan-tuan dan puan-puan yang berminat untuk ikuti kursus, boleh WhatsApp ke Uncle di talian 019-268-1620. Silakan untuk bersama dengan Uncle nanti, okey? InsyaAllah. Terima kasih semua. Selamat maju jaya dan dipermudahkan segala urusan tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih.